Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Mahkota didahului oleh perwira diraja yang membawa pemuras dan karga. Sementara perwira askar membawa kelasak dan kampilan serta diiringi oleh pembawa-pembawa alat-alat perhiasan empat. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Amat Mulia Pangeran Indra Setiadiraja Sahibul Karib, Pangeran Anak Haji Idris dan Datuk Paduka Awang Razali. Berangkat sama Paduka Ananda ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Malik. Sebaik saja Duli Yang Teramat Mulia bersemayam di tempat yang dikhaskan, jurulaki Awang Haji Johan Arifin dan pegandang-pegandang yang lain masuk membawa alat-alat seperti serunai dan gendang labik. Majlis dimulakan dengan yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan menjunjung anugerah untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pangeran Indra Setiadiraja Sahibul Karib bahawa istiadat membuka gendang jaga-jaga telah siap sedia. Yang Amat Mulia Pangeran Indra Setiadiraja Sahibul Karib kemudian menyembahkan kehadapan Majlis Duli Yang Teramat Mulia bahawa majlis telah siap sedia. Ampun beri ampun, Yanda Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan menyembahkan bahawa majlis istiadat berkenaan jaga-jaga bagi perkahwinan diraja Paduka juga Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Fazilah Lubal Bulbulkiah binti ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Bulkiah Muazzadin Berdaulah dengan Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Isyami telah siap sedia. Pelambang beliau sabda. Sebaik saja Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya istiadat membuka gendang jaga-jaga dimulakan, jurulaki Awang Haji Johan Arifin kemudian menjunjung anugerah dan berjalan menuju Patorana melalui pelaluan sebelah kiri untuk mengangkat nakara dan mengusungnya di atas kepala. Jurulaki Awang Haji Johan Arifin kemudian berjalan membelah majlis menuju ke tempat yang dikhaskan, meletakkan nekara di tengah-tengah di antara dua gendang labik. Nekara dititir diikuti oleh gualan gendang labik, tiupan serunai, gong dan canang. Tiap-tiap titir diikuti dengan tembakan meriam sehingga 21 das. Titir diubah kepada titir gendang alih-alihan tengah dan gendang alih-alihan hujung, diikuti dengan titir gendang perang yang lazimnya dititir mengikut jumlah orang yang hadir dan berhak digendangkan. Bagi putera-putera Sultan, pangeran-pangeran Ksatria dan pangeran-pangeran peranakan, titirnya adalah bernekara, manakala bagi pihin-pihin mantri berciri tidak bernekara dianggarkan 10 kali titir bernekara dan 10 kali titir tidak bernekara.
Doa selamat dibacakan oleh Yang Berhormat Pihin Datu Seri Maharaja Datu Paduka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz, Mufti Kerajaan. Binti ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Muizzuddin Berdaulah dengan Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Selesai saja doa selamat, jurulaki Awang Haji Johan Arifin menjunjung anugerah, mengusung nakara dan berjalan membelah majlis menuju ke Patorana. Nakara diletakkan semula di tempat asalnya. Sementara itu, pegandang yang lain menjunjung anugerah keluar dari majlis. Yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan kemudian menjunjung anugerah untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pangeran Indra Setia Diraja Sahibul Karib bahawa majlis istiadat membuka gendang jaga-jaga telah sempurna dilaksanakan. Yang Amat Mulia Pangeran Indra Setia Diraja Sahibul Karib menyembahkan kehadapan Majlis Duli Yang Teramat Mulia bahawa majlis istiadat membuka gendang jaga-jaga telah sempurna dilaksanakan. Bimbang pun yang dipihin Orang Kaya Johan Pahlawan menyembahkan Alhamdulillah dan izin Allah dan dengan berkat Daulat Duli Tuan Prabang, Majlis Istiadat buka gendang jaga-jaga telah sempurna dilaksanakan. Tambang Jong sabda. Duli Yang Teramat Mulia kemudian mengurniakan sabda. Bismillahirrahmanirrahim. Wisaitah Pihin menyembahkan kehadapan majlis Paduka Anda bahwa Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bahawa majlis istiadat membuka gendang jaga-jaga bagi perkahwinan diraja di antara Paduka Adinda Pangeran Anak Puteri Fazilah Lubabul Bulqiyah dengan Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi telah selamat sempurna dilaksanakan. Dan seterusnya Pihin akan dapat menyembahkan kurnia pasukan gendang jaga-jaga pada pagi ini kepada Paduka Adinda Duli Pangeran Muda Abdul Matin yang telah dititahkan memangku majlis perkahwinan pihak pengantin diraja lelaki. Miatota saja. Yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan menjunjung sabda Duli Yang Teramat Mulia. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Mahkota kemudian berangkat meninggalkan majlis. Juga hadir Yang Amat Mulia Pangeran-Pangeran Ksatria, Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Majlis-Majlis Mesyuarat, Timbalan-Timbalan Menteri, Pangeran-Pangeran Peranakan, Pihin-Pihin Mantri, Mantri-Mantri Hulu Balang dan Mantri-Mantri Pedalaman, Duta-Duta, Pesuruhjaya-Pesuruhjaya Tinggi, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Negara, Setiausaha-Setiausaha Tetap dan Ketua-Ketua Jabatan. Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setia Lala Diraja Sahibul Irsyad Pangeran Anak Haji Abdul Rahim, Yang Amat Mulia Pangeran Sanggamar Diraja Major Jeneral Bersara Pangeran Haji Ibnu Basit, Yang Amat Mulia Pangeran Ratna Wijaya Brigadier Jeneral Bersara Pangeran Haji Hasnan dan Yang Mulia Awang Nabil Mahmud Abdul Qadir Al-Hashimi. Duli Yang Teramat Mulia kemudian dijunjung berangkat ke bilik khas. Di Dewan Cempaka Darussidek, Majlis Istiadat menjunjung kurnia gendang jaga-jaga bermula dengan Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan Datuk Seri Setia Awang Haji Adnan menjunjung anugerah untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setia Lala Diraja Sahibul Irsyad bahawa kurnia sepasukan gendang jaga-jaga yang dianugerahkan kepada Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin telah siap sedia.
Mengenang pun Ramba menyembahkan kurnia pasukan gendang jaga-jaga bagi istiadat perkahwinan diraja dianugerahkan kepada Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin yang memangku istiadat perkahwinan diraja bagi pihak pengantin diraja laki-laki telah siap sedia. Yang dimuliakan Pehin Orang Kaya Lela Pahlawan Major Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Awang Haji Muhammad Jaafar menjunjung anugerah untuk menghadap Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setia Lalai Diraja Sahibul Irsyad Pangeran Anak Haji Abdul Rahim. Yang Amat Mulia kemudian menyabdakan supaya Yang dimuliakan Pehin Orang Kaya Lela Pahlawan menghadap dan menyembahkan kehadapan Majlis Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin. Seri Pangeran Muda saya terpingin menghadap dan menyembahkan kehadapan Majlis Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin bahawa kurnia sepasukan gendang jaga-jaga telah siap sedia dan dijunjung kurnia perkenan supaya istiadat dimulakan. Yang dimuliakan Pehin Orang Kaya Lela Pahlawan menghadap dan menyembahkan kehadapan Majlis Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin. Tuanku menyembahkan bahawa kurnia sepasukan dan jaga-jaga telah siap sedia. Hamba beri tuanku menjunjung kurnia perkenan bagi Majlis Istiadat menjunjung kurnia kenan jaga-jaga dimulakan. Junjung sabda. Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya istiadat dimulakan. Sebaik sahaja Yang dimuliakan Pehin Orang Kaya Lela Pahlawan menjunjung sabda Duli Yang Teramat Mulia, maka Yang dimuliakan Pehin menghadap dan menyembahkan sabda yang dijunjungnya kepada Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setia Lalai Diraja Sahibul Irsyad. Kenang pun pada menjunjung sabda Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Matin bahawa Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya istiadat dimulakan. Anugerah Yang Amat Mulia Pangeran Maharaja Setia Lalai Diraja Sahibul Irsyad menyabdakan supaya istiadat dimulakan. Gualan gendang labik dimulakan disertai tiupan serunai dan gualan gong dan canang diiringi tembakan meriam sebanyak 17 das. Dari gualan gendang labik membawa ke titir gendang alih-alihan tengah dan gendang alih-alihan hujung, diikuti oleh titir gendang perang yang lazimnya dititir adalah mengikut jumlah orang-orang yang hadir, iaitu yang berhak digendangkan, iaitu sebanyak 10 titir. Doa selamat dibacakan oleh Yang dimuliakan Pehin Orang Kaya Paduka Setia Raja Datuk Paduka Seri Setia Haji Awang Suhaili. Supaya menjadikan istiadat menjunjung kurnia gendang jaga-jaga ini sebagai tanda bermulanya istiadat perkahwinan diraja bagi Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Fadilah Lubabul Bulkiah binti ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulqiyah Muazzadin Waddaulah dengan Yang Mulia Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jurulaki Awang Haji Johan Arifin kemudian menjunjung anugerah menuju ke rumah pegandangan diikuti oleh pegandang-pegandang yang lain. Yang dimuliakan Pihin Orang Kaya Johan Pahlawan menjunjung anugerah untuk menyembahkan kepada Yang Amat Mulia Pengiran Maharaja Setia Lalediraja Sahibul Irsyad bahawa majlis istiadat menjunjung kurnia gendang jaga-jaga telah sempurna dilaksanakan. Kenapa? Alhamdulillah, majlis istiadat menjunjung kurnia gendang jaga-jaga telah selamat sempurna dilaksanakan. Yang Amat Mulia kemudian menyabdakan supaya Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Laila Pahlawan menghadap ke hadapan majlis Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Saya terpilih menghadap dan menyembahkan ke hadapan majlis Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin bahawa majlis istiadat menjunjung kurnia gendang jaga-jaga telah sempurna dilaksanakan dan majlis menjunjung anugerah. Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Laila Pahlawan kemudian menghadap dan menyembahkan ke hadapan majlis Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Tuanku menyembahkan bahawa majlis istiadat menjunjung kurnia gendang jaga-jaga telah selamat disempurnakan dan majlis menjunjung anugerah dijunjung sabda anugerah. Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya majlis ditutup. Yang Dimuliakan Pihin Orang Kaya Laila Pahlawan kemudian menghadap dan menyembahkan sabda yang dijunjungnya kepada Yang Amat Mulia Pengiran Maharaja Setia Lalediraja Sahibul Irsyad. Mohon ampun pada menjunjung sabda Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin bahawa Duli Yang Teramat Mulia menyabdakan supaya majlis ditutup. Yang Amat Mulia Pengiran Maharaja Setia Lalediraja Sahibul Irsyad kemudian menyabdakan supaya majlis ditutup. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin berangkat meninggalkan majlis. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Majlis istiadat membuka gendang jaga-jaga bagi perkahwinan diraja di antara Paduka Adinda Pengiran Anak Putri Fazilah Lubabul Bolkiah dengan Awang Abdullah Nabil Mahmud Al-Hashimi telah selamat sempurna dilaksanakan.